Terima kasih Datuk Sri Speaker kerana memberi peluang kepada saya untuk berbahas dalam perkara kapal saudagar ataupun merchant shipping. Saya, to be absolutely clear, yeah, dengan izin, I'm not an expert on merchant shipping, tetapi adalah kita belajar sedikit pada masa belajar undang-undang dulu di UK. Saya difahamkan bahawa dengan rang undang-undang ini, sebuah kapal saudagar ataupun merchant ship perlu didaftarkan sekiranya kapal tersebut ingin melayar di perairan Malaysia. Ya? Setahu saya, merchant ship, kalau kita pakai dictionary ataupun Google, merangkumi kapal-kapal kargo dan juga kapal-kapal passengers. Ini termasuk tankers, oil tankers yang besar, ferries, ocean liners yang holiday itu, ya? Dan juga barge yang kecil ataupun tarik pasir ke, benda-benda macam tu. Maknanya nampaknya sangat ialah isu tentang commercial shipping. Ya. Soalan pertama saya, sebab saya bukan expert dalam isu merchant shipping, saya nak tanya Menteri, adakah ini termasuk kapal-kapal nelayan? Bukan saja perahu kecil lah, itu memang tak masuk lah. Tapi kita terdapat banyak di perairan kita, kapal-kapal besar, kapal-kapal tunda daripada Thailand, daripada Taiwan, Indonesia masuk dalam perairan kita. Adakah ini juga memastikan akan mendapat pendaftaran daripada mereka? Iaitu soalan pertama saya. Dan saya juga difahami bahawa sekiranya sebuah kapal merchant ship yang berlayar di perairan Malaysia ataupun zon ekonomi eksklusif Malaysia, kalau mereka tidak dapat ataupun gagal didaftarkan, maka tuan punya kapal tersebut boleh dikenakan penalti sebanyak RM100,000 ataupun 2 tahun penjara atau kedua-duanya. Ya? Jadi soalan lanjut saya ialah ini. Sekiranya kapal yang masuk itu adalah sebuah kapal yang in transit. Ya, saya bagi contoh. Contoh daripada kapal daripada India. Dia sebenarnya nak pergi ke pelabuhan di Singapura. Dia melalui perairan kita iaitu Selat Melaka yang kita co-share lah lebih kuranglah dengan Indonesia, ya. Dia tidak berhenti di Port Klang, tak berhenti di Melaka, tak berhenti mana-mana pun. Adakah kapal in transit tersebut perlu juga membuat pendaftaran? Ya, ini soalan teknikal lah. Ya, kalau boleh Menteri beri penjelasan, kita kena tahulah. Kalau in transit ni beribu-ribu kapal yang pakai Selat Melaka ni. Ya. Saya juga, Datuk Seri Speaker, saya juga perhatikan bahawa dalam rang undang-undang ini, kapal kepunyaan negara lain memang boleh berdaftar sekarang dengan rang undang-undang ini di bawah Malaysia International Ship Register. Ya. Ini bagi saya adalah satu langkah liberalisation. Saya nak tanya Menteri, apakah tujuan ataupun motivasi sebenarnya konsep liberalisation ini? Adakah ia untuk khasnya untuk TPPA sebab kita dah sign agreement TPPA? Ya? Adakah ini satu-satunya TPPA punya undang-undang yang kita kena gubal? Ya? Tetapi kita pun tahu Donald Trump telah menolak 100% TPPA ini. Ya? Jadi soalan itu penting sebab Perdana Menteri telah memberi satu undertaking untuk mengubah lebih kurang 26 rang undang-undang baru. Ya? Adakah ini satu-satunya rang undang-undang TPPA? Soalan tentang motivasi ataupun tujuan sebenarnya menimbulkan isu tentang negara China, investment negara China di Malaysia. Adakah liberalisation semua ni untuk menyediakan kapal-kapal China, negara China yang pesat menggunakan perairan Malaysia dan akan bertambah lebih pesat di dalam jangka masa yang pendek ni? Saya kata, kenapa saya kata negara China akan bertambah lebih pesat menggunakan perairan kita? Ini adalah disebabkan dua perkara yang besar. Pertama, pelabuhan Melaka, kedua, pelabuhan Kuantan. Kedua-dua pelabuhan besar ni sekarang di bawah kontrol indirectly negara China. Ya? Dengan izin Datuk Seri Speaker, are we passing this law to facilitate Chinese ships to dominate our waters and ports? It's a fundamental question of geopolitical concern for all of us in this house. Dengan izin, ya, are we passing this bill to help China's new Silk Road and China's One Belt, One Road ambitions? Saya minta
Menteri, kalau bolehlah, saya tahu soalan itu lebih kurang tentang foreign policy, ya, ya. Tapi bolehkah Menteri beri jawapan terus terang, apakah sebenarnya motivasi rang undang-undang ini? Nampak sangat ia memang untuk menolong negara China. Ya. Dari segi praktikal, Datuk Sri, saya nak Menteri memberi jawapan apabila sebuah kapal didaftarkan, apakah fee ataupun yuran yang akan dikenakan? Ini penting sebab kita kena tahu adakah ini isu fiskal juga. Adakah ini isu kerajaan nak perlukan lebih revenue? Nak bayar 1MDB ke apa, itu cerita lain lah. Adakah ia sebenarnya satu fiscal policy? Berapa ribu kapal yang guna? Saya rasa kalau Selat Melaka ataupun South China Sea juga, ya, di kawasan perairan Sabah, Sarawak, saya rasa itu nombornya besar sekali. Ya. Jadi apakah yuran ataupun fee yang dicadangkan untuk ferry, untuk ocean liner, untuk oil tanker, untuk barge, bolehkah Menteri beritahu kita apakah pendapatan sepenuhnya ataupun satu estimate yang kita boleh kumpul daripada rang undang-undang ini? Isu lain. Isu lain adalah tentang isu kuasa Director of Marine. Ya. Khasnya Fasa 6, Section 10A. Kami di Dewan Yang Mulia ini diminta untuk meluluskan 10A ini untuk memberi kuasa mutlak kepada Director of Marine menjadi authority penuh bagi pelabuhan yang tidak mempunyai port authority. Ya. Saya merujuk pada senarai pelabuhan yang adanya port authority yang diberi kuasa dalam rang undang-undang lain, dalam undang-undang lain, ya. Penang Port, Port Klang, Johor Port, Tanjung Pelapas, Kuantan Port, Kemaman Port, Melaka Port, Teluk Iwa dan juga Bintulu Port. Semua ni ada port authority. 10A memberi kuasa mutlak kepada Director Marine untuk membuat apa-apa dia suka pun. Ya. Untuk pelabuhan yang dikeluarkan dan tidak termasuk dalam senarai ini. Jadi penting sekali kalau kita nak bagi kuasa mutlak. Saya pakailah ayat yang digunakan oleh Bintulu tadi. Tadi Datuk Sri belum masuk lagi. Ya. Datuk Bintulu kata, YB Bintulu kata, pau. Kuasa Director of Marine boleh pau habis semua ni. Sebab cuma dia seorang yang boleh memberi apa-apa perkhidmatan supplies and services, logistics. Dia seorang ya, Director of Marine. Jadi kita perlu tahu, apakah target pelabuhan mana yang ditargetkan di bawah Section 10A ini? Bagi senarai penuh, pelabuhan mana yang tak ada port authority, di mana Director Marine boleh pau semua isu-isu logistik. Ya, ini sangat penting. Dan lebih terperinci, saya nak tahu. Saya minta Menteri memberi jawapan terus tentang pelabuhan baru ni yang tidak adanya port authority lagi. Pelabuhan Kuala Lingi International Port. Adakah pelabuhan Kuala Lingi International Port ni termasuk di dalam bidang kuasa Port Authority of Malacca? Penting sekali. Datuk Sri, Kuala Lingi International Port ni adalah projek RM50 bilion. Ini projek bukan projek kerajaan Malaysia. Ini projek negara China. Di manakan diramalkan RM50 bilion akan dimasukkan untuk pelabuhan oil tanker dan juga bunkering. Jadi penting sangat kalau 10A ini membenarkan kuasa kepada Director of Marine. Terus dia seorang pau habis. RM50 bilion punya kontrak, adakah di ini di bawah Section 10A? Penting sekali ya. Baik, Datuk Seri Speaker, saya nak tanya soalan fiskal pula. Seperti apa yang diberitahu oleh kawan baik saya Shah Alam tadi, ya. Datuk Seri belum masuk, kita gaduh tentang 1MDB dan isu boleh bayar IPIC atau tidak. Yes, ya, saya dengar. Oh, you dengar, okey, terima kasih. Saya cuma nak bagi sokongan sedikitlah kepada dia. Saya mendengar ya, dengan teliti. Seperti IPIC ni, isu IPIC, ya, saya digress sedikit kalau boleh dibenarkan. Isu IPIC ni, kalau kerajaan, kalau 1MDB tak boleh bayar, baru kerajaan Malaysia masuk. Sebab dia sebagai satu guarantor. Ya? Jadi isu fiskal tersangat penting dan isu fiskal ni tidak patutnya dibentikan untuk consideration Dewan Yang Mulia ni. Ya? Jadi soalan fiskal saya ialah di bawah Section 65 Shipping Act ini,
Saya perhatikan terdapat satu Malaysia Shipping Development Fund, ya, yang akan ditimbulkan. Bolehkah menteri memberitahu kita siapa yang kena menyumbang kepada dana ini? Adakah semua kapal-kapal yang register dalam Malaysia International Ship Register, ya, ataupun Malaysia Ship Register saja? Dua, sama ada dengan international dan juga local, ya. Dan berapakah sumbangan target untuk dana ini? Adakah ia 10 juta, 50 juta, 100 juta, 200 juta? Dan selepas kita dapat dana ini, yang penting dari segi fiskal, siapa nak gunakan wang ini? Adakah menteri sendiri, ataupun direktor marine, ataupun board? Siapa? Siapa yang ada kuasa? Kalau kita kumpul 100 juta daripada development fund ini, siapa yang akan gunakan dan untuk apa matlamat menggunakan isu dia? Sebab kita dewan ini, semua perkara fiskal adalah tugas kita sebagai ahli parlimen untuk memerhati semua aspek dia. Jadi saya minta, kalau boleh, menteri, don't beat around the bush, just give us a straight answer, bagi senarai apakah dana yang boleh didapati dan bagaimanakah dana ini akan digunakan. Itu saja ucapan saya tentang perkara ini. Saya harap menteri memberi, kalau boleh, direct answer, kalau tidak, secara tertulis. Terima kasih banyak.